Stop recording, cancel. Okay, recording. You are recording. Okay. Alright, so dalam topik ni apa kita nak revise? Revise based on the syllabus. Syllabus nak you tahu apa. So you must able to state that electrical impulse travel along neurons. Lepas tu you kena tahu yang nervous system consists of CNS dengan PNS. Apa tu CNS? This is central nervous system. Central nervous system ni dekat dalam ni ada brain. Untuk IGCSE korang refer yang ni je. Tak payah nak tahu detail about the brain parts semua tu. So fokus kepada IGCSE kita nak ambil hujung tahun ni. So CNS yang korang kena tahu adalah the brain and also the spinal cord. Okay. And then peripheral, korang kena tahu dia adalah apa sahaja yang terkeluar from the brain and the spinal cord. Okay, meaning that dekat sini PNS ni akan melibatkan kita punya afferent neuron, sensory neuron dengan motor neuron. Ada dua neuron tu je. Yang tu yang terkeluar daripada our brain dengan spinal cord. Clear? Laju ke saya cakap? Tak kan? Okay kan? Alright, next, you must able to describe the role of nervous system as coordination and regulation of body function. You mesti boleh identify motor neuron yang mana satu, sensory neuron yang mana satu, relay neuron yang mana satu. Okay, lepas tu kita kena tahu nak describe reflex arc. Reflex arc bermaksud penghantaran impuls daripada sensory neuron kepada relay kepada motor neuron. Okay. Lepas tu kita kena tengok synapse. Communication in synapse. And then kita kena tahu, kita kena able to describe structure of the synapse. Kena label, kena boleh label. Ada synaptic vesicle. Dalam synaptic vesicle ada neurotransmitter. Kita kena label synaptic gap. Kita kena able to label receptor protein pada postsynaptic membrane. Okay, and then kita kena boleh describe. Describe ni kita tulis phase by phase the process penghantaran impulse through the synapse. Penghantaran neurotransmitter lah, macam tu. And then kita kena boleh state that synapse ensure that impulse travel in one direction. Semua ni kita boleh simpulkan dekat dalam satu page nota. Okay, korang dapatkan kertas yang macam ni, handouts yang teacher share awal hari tu. Me dengan teacher Suhaili guna handouts yang sama. I buat untuk topik coordination, Miss Suhaili buat untuk reproduction. So should be you dah dapat awal dah ni. So kita gunakan kertas soalan ni untuk kita buat nota. I memang suka, I dah tunjuk hari tu macam mana cara kita nak guna objective question to help us in revision. Okay. Okay kah? Ada orang nak masuk? Okay. Alright. Ada orang nak masuk ke? Tak ada. Okay. Now, sama-sama kita buat the nota. Korang kena cepat. Kalau lambat, kalau you tak sempat bagi tahu. Alright. Kita jumpa soalan macam ni. Bila ada gambar rajah macam ni, dia best. Kita boleh label. I memang suka tengok gambar. Bila gambar tu, I jadi kata tangan nak label. So, L ni nama dia apa? Dia adalah sensory neuron. Macam mana kita nak kenal sensory neuron tu compare with motor neuron? Apa beza dia? Hadif. Key dia. Kita tengok pada apa? Pada body cell. Ni cell body. Cell. Pandai. Cell body cell of the neuron. Kalau beza sensory dengan motor neuron, korang tengok body cell dia. Relay neuron tak ada masalah sebab relay neuron tu memang dia seorang je tak ada myelin sheath. Okay. Sensory dengan motor dia ada myelin sheath. Lepas tu korang tengok kedudukan the body cell. Kalau body cell tu duduk kat tengah macam ni, in between of the myelin sheath, dia mestilah sensory neuron. Okay, tu key dia nak bezakan. Lepas tu,
Buatlah nota untuk setiap satu macam teacher pernah ajar hari tu. Okay, this one is axon terminal. Ataupun nama lain dia kalau SPM kita panggil dia synaptic knob. Karakteristik dia, the swelling at the end of the axon branches and they send signal to the muscle cell, gland cell or other neuron dendrites. Itu fungsi this. Nama dia apa? Axon terminal. Kalau this one is axon terminal, sebelah satu lagi mestilah dendrites. Okay, that is dendrite ataupun receptor. Apa dia punya karakteristik? They are short branches of the cell body and their function is to receive nerve impulse from other neurons or external environment and send them to the cell body. Okay, masa dia sebut receive nerve impulse from other neurons or external environment. External environment ni kita boleh classify, kita boleh slash kan nama lain dia apa? Stimulus. Okay. Untuk external environment ni nama lain dia juga adalah stimulus. Boleh tak? Okay. Bila ada external stimulus, ada changes in the environment persekitaran, maka kita akan detect. Siapa detect? Receptor detect. Okay, bila receptor detect, then dia akan create the electrical impulse. Dah cukup dah orang kan? Ada 16. Yay. Okay, bila dia dah detect, then dia akan create the electrical impulse and the impulse will send, kalau sini A, sini B. Impulse bergerak from where? A to B ke B to A? Erina ke Erina? Tak kah? Ya. A to B or B to A? Impulse electric movement dia. A to B. B to A, B to A. Okay, mestilah daripada B to A. Impulse electric bergerak mesti daripada kat mana dia detect? Dia detect tu siapa yang detect? Receptor. Receptor ni adalah hujung sensory neuron. Sensory neuron tu kat mana? Dekat sense organ. Sense organ, kenapa nama dia sense organ? Sebab dia nak sense, dia sense stimulation. Perubahan dekat persekitaran tu dia yang sense. So pada dia ni lah akan ada receptor. Receptor atau nama lain dia dendrite. Kalau IGCSE kita fokus kepada terms receptor. So diorang ni yang akan terima changes in the external. So dia receptor, they receive the stimulation and then they create the electrical impulse and the electrical impulse akan being transmit through the sensory neuron towards the spinal cord. Okay, sebelum dia sampai kat spinal cord, hujung sensory neuron adalah synaptic knob ataupun kita panggil axon terminal. Clear tak yang ni? Clear. Boleh So kita dah study kriteria untuk sensory neurons. Next kita nak tengok body cell. Okay, apa kriteria body cell? It consists of a nucleus. Diorang ada satu plasm juga and their function is to integrate signals and coordinate metabolic activities. Okay, because dia ada nucleus tu. Jadi dialah yang mengawal semua activity of the cell. Tu maksud dia coordinate metabolic activities aka control activity of the cell. Okay. Next kita nak tengok myelin sheath. Mana satu myelin sheath? Myelin sheath yang ni tau. Myelin sheath ni dia special. Dia sebenarnya adalah satu jenis sel. Sel yang outside. Kita ada neuron cell, lepas tu pada neuron cell ni ada sel lain melilit kat dia. Setiap satu ni adalah satu jenis, satu sel. Sel ni nama dia myelin sheath. Apa fungsi dia? They insulate membrane that coats the axon. It protect neuron from injury. Their function is to insulate the electrical impulse. So electrical impulse tu tak bergerak ke tempat lain. Dia akan flow kat dalam tu sahaja. And it also provide nutrient to the axon. Okay, bila dia provide nutrient, dia akan pump in
minerals yang diperlukan oleh the axon. Okay, dapat? Axon tu basically dalam ni lah, yang dalam ni. Sepanjang-panjang tu kita panggil dia axon. Alright, lagi kita kena tahu apa? Axon tu adalah elongated branch of the body cell. This one is the body cell, so elongated branch tu kita panggil dia axon. Right? Their function is to carry impulse out of the cell body to other neuron or effector. Yang ni saya ambil daripada buku teks KSSM tau. Kalau KSSM dia kata body cell branch yang keluar daripada body cell dan dia bawa impulse out from the body cell to other neurons. Seems like axon tu dikira yang sini. Sebab daripada body cell dia bawa ke sana. So yang selepas body cell tu adalah the axon. Okay. Tapi kalau dalam IG kita tahu benda ni semua sekali yang sepanjang-panjang ni elongation of the body cell kita panggil dia axon. Boleh? Okay je. Alright. Okay tak? Untuk next question. Okay. Next question ni. Tadi kita dah label parts of the neuron. Dan juga kita dah tengok parts of the neuron. Next kita nak tengok nama neuron tu pula. Alamak lambat. Parts of the neurons. The second one kita nak tengok function of each neuron. Okay. Sensory neuron, tugas dia, karakteristik dia, the cell body is found in the dorsal root ganglion. Their function is to carry nerve impulse from the sensory organ receptor to the central nervous system. Okay, kepada central nervous system. Penting sangat kita tahu arah. Arah pergerakan the impulse. And then, yang ni sensory neuron tu adalah A lah kan? B pula adalah relay neuron. And dia punya karakteristik nerve fibers found in the central nervous system. Kat mana central nervous system ni? It could be inside the kita punya spinal cord. It could be inside our brain. They connect sensory neuron to the motor neuron. Last one, kita ada motor neuron, and motor neuron karakteristik dia, the cell body is present in the grey matter of the spinal cord. Okay, and their function is to receive nerve impulse from the relay neuron of the central nervous system and send nerve impulse to the effector. So this is our revision about the nerve cell yang IG nak you tahu. Ada lagi D. D tu apa? Sebab dia bagi kita A, B, C, D tau. Alang-alang use the gambar untuk buat all the notes. Okay, D is effector. Effector ni karakteristik dia mestilah terdiri daripada muscle ataupun gland. It could be muscle, it could be gland. Muscle contohnya. Siapa tahu contoh-contoh muscle yang ada dekat dalam badan kita? Irene. Muscle apa ada dalam badan kita? Cepat. Oh, senyap. Skeletal muscle. Skeletal muscle, yes. Lagi? Smooth muscle. Smooth muscle. Lagi? Cardiac muscle. Cardiac muscle, yes. Very good. So ada 3 jenis muscle. 3 jenis muscle kita. Okay, cardiac muscle yang membentuk the heart. Okay, smooth muscle yang membentuk kita punya alimentary canal, kita punya blood vessel. Okay, lagi kita punya paru-paru, kita punya trachea, ada smooth muscle juga. Lepas tu kita ada skeletal muscle yang membentuk kita punya badan kita isi-isi tu. Those are skeletal muscle. Muscle yang melekat pada skeleton. Okay guys. Lagi satu adalah gland. Dia tak cakap endocrine gland sebab gland ni ada macam-macam. Ada endocrine gland yang menghasilkan hormon, ada juga sweat gland. Sweat gland dia tak hasilkan hormon tapi dia hasilkan the sweat. Sebaceous gland dia secrete sebum pada kulit kita. Okay. So
Tak kisah mana-mana gland also boleh jadi effector. Okay. Satu yang tu. Now, kalau I bagi gambar rajah macam ni, kita dah jawab soalan ke belum? This one, which parts is the motor neuron? Kita dah label dah tadi. Mana satu? Jawapan dia? C lah kan? Motor kan? Motor neuron. So, jawapan dia adalah C. Alright. Next question. Kita nak buat nota kat sini pula. The diagram shows the gap between two neurons. Rasa-rasanya, impuls bergerak daripada A ke B ke B ke A. Syahir. Neuron gerak dari A, B ke B or B ke A? Tak dengar Syahir. Tak dengar suara dia. Daripada? Siapa nak jawab? A ke B? Daripada A ke B kenapa? Why Sebab is yang so? sebab yang B tu dendrite, ada dendrite. Yang B tu ada dendrite, yang B tu ada... Betul tu. Sebut je. Neurotransmitter. Neurotransmitter tu X. Yang saya bulat yang pertama, saya bulat dia warna... Saya nak bulat dia warna purple. Warna purple tu, kalau warna biru, warna hijau ni adalah neurotransmitter. Kalau yang saya bulat warna purple tu, apa nama dia? Dia start dengan R. Receptor. Pandai. Receptor. Okey, apa pula yang ni? Dia start Vesicle. dengan vesicle. Tapi sebab dia duduk dekat synapse, dekat permukaan, dekat dengan synapse, so kita panggil dia synaptic vesicle. Apa fungsi dia? It store or it accumulate, dia kumpul dan neurotransmitter. Dia hold neurotransmitter. Itu tugas synaptic vesicle. Boleh? So, sebab gambar ni cantik, so kita pun dah tahu impuls tu bergerak daripada A ke B. Now kita cerita, apakah proses penghantaran impuls dekat synapse? So gambar ni kita boleh jadikan dia satu nota cantik. Just ambil je daripada buku teks. So apa yang berlaku? First, when electrical impulse reach the synaptic knob, synaptic vesicle are stimulated to release neurotransmitter into the synapse. Boleh? Bila electrical sampai, electrical impulse reach the synaptic knob. So this structure called synaptic knob. Synaptic vesicle are stimulated to release neurotransmitter into the synapse. Proses ni, stimulated to release neurotransmitter, memerlukan ATP. Nampak tak apa teacher tulis tu? Korang boleh nampak? ATP, nampak tak? Kena I tukar warna. Warna merah lah ya. Nampak macam kuning tu tak berapa jelas. Merah. So kat sini dia akan release proses ni ya. Stimulated to release neurotransmitter. So kat sini kena ada ATP. Perlukan energi. Sebab tu kalau kita tengok dalam buku teks, gambar rajah synaptic knob, dia ada satu lagi organelle. Nama organelle dia apa? Apa tu? Mitochondrion. Pandai. Ada mitokondria. Sebab semua proses yang nak menyebabkan vesicle ni pergi ke membrane ni and release neurotransmitter tu memerlukan energi. Bila memerlukan energi, auto kita tahu proses ni melibatkan active transport. Okay? So stimulated to release. That menggambarkan proses ni memerlukan energi. It's good if you able to tambah. Sebab kita nak buat nota kan. Benda ni kita nak jadikan dia satu gambar yang very informative. Okay. Settle. Bila dia dah boleh release neurotransmitter into the synaptic gap, synaptic cleft, apa dia buat? Apa the neurotransmitter buat? Neurotransmitter will diffuse towards the
postsynaptic membrane. Yang ni nama dia presynaptic membrane, yang ni nama dia postsynaptic membrane. Kalau korang tak nak sebut macam tu, you boleh sebut neurotransmitter will diffuse from the synaptic knob towards the receptor. Pun boleh sebab receptor ada satu tempat je. Okay. So diffuse through the synapse and combine with a specific receptor protein which is receptor on the dendrite of the receiving neurons. Buat ayat simple pun tak apa. Neurotransmitter diffuse towards the receptor and then they bind the receptor. They bind with the receptor. Ada dua ayat tu and you will get 2 marks for that. Senang kan? Okey tak? Senang kan? Proses tu senang je. Am I correct? Is this easy? Ada orang chat ke? Dalam chat room tu ada orang chat ke? Ada orang question ke? I tak tahu kenapa I punya team si slow. Ke kita should pakai Google Meet next class? I rasa Google Meet tu macam laju sikit. Tak ada orang cakap tanya apa-apa pun. Okay, it's okay. Next, number 3. The binding of the neurotransmitter and the receptor stimulate the initiation of the next impulse so that impulse can be transmitted through the neurons. Dapat? Boleh? Bila the neurotransmitter bind to the receptor, it generate the same impulse yang they receive from this. Okay, so ayat you, the neurotransmitter bind to the receptor and stimulate the same impulse in the next neuron. Neuron ni lah. So electrical impulse tu pun terhasil. Dan dia pun geraklah semula. Okay, kenapa kena ada this tiny gap? Kenapa dia tak terus je sambung? Why? Siapa tahu kenapa? Arina. Siapa Nur Ais ni? Nur Aisyah ke nama? I tak nampak nama penuh. Kenapa? Kenapa ada tiny gap ni? Kenapa kena ada synapse? Supaya impulse move in one direction. Mesti bergerak daripada A ke B. Tak boleh patah balik B ke A. Never happen that way. Because dia mesti bergerak from A to B. Okay, reason why. Okay. Kenapa kena ada synapse? Supaya sentiasa bergerak daripada A to B. Okay. Lepas tu, proses ni takes time and perlukan energy. Hanya stimulation yang betul-betul kuat boleh pass this. Boleh initiate the vesicle untuk release neurotransmitter. So kalau stimulation tu kuat je, kalau stimulation tu tak kuat betul-betul, dia tak akan dapat merentas the synaptic cleft. Contoh macam teacher cakap, I pakai tudung, I pakai baju. I tahu I pakai baju, I pakai tudung tapi I tak react pun towards the baju and tudung. Tapi I nak react towards apa? So stimulation mana yang perlu? Stimulation dia adalah hari ni I ada tugas, I kena mengajar. So benda tu yang membuatkan I fokus mengajar. So I don't mind about other thing. Tapi I tahu je I pakai tudung. Macam tu. So pakai tudung tu dia tak important for me to give out response. So dia tak akan dapat merentasi the synapse ni. Okay, dapat So what is the name of X? X is, jawapan kita adalah neurotransmitter. Ada tak information yang kita boleh tambah? Boleh.
What is the neurotransmitter? Neurotransmitter is chemicals such as serotonin, dopamine, acetylcholine, and noradrenaline. Ni 4 jenis neurotransmitter yang kita ada dekat dalam badan kita. Yang kita kena tahu dalam silibus SPM, tapi dalam IGCSE dia nak you tahu serotonin dengan dopamine. Dopamine ni dia melibatkan orang yang kena ni Parkinson disease. Kalau orang tu kurang dopamine, dia boleh dapat Parkinson disease. Okay, clear? Boleh kita proceed? Boleh. Right. Next question. Korang nak tulis nota apa kat soalan ni? Korang boleh bagi tahu apa berlaku kat setiap satu tak? Label setiap satu kotak tu. Okay, the diagram shows a reflex action when a person touch a hot object and pull their hand. This is what? Hot object is the stimulus. Pull their hand. This is reflex action. Reflex action. The whole structure menunjukkan how impulse movement dekat dalam afferent, dalam relay neuron dengan efferent neuron tu kita panggil sebagai reflex arc. Okay, tapi reaction ni kita panggil reflex action. Okay, so kita go one by one of the box. First, hot object touch. This is what? This is Stimulus. the stimulus. Siapa detect stimulus? Sensory organ. Dekat sensory organ ni ada apa yang menyebabkan dia boleh detect stimulus? Dia ada Receptor. Yes, very good. Dia ada receptor. Hujung receptor ni sebenarnya adalah hujung neuron. Neuron apa? F adalah neuron Sensory. sensory neuron. Okay. Sensory neuron dia akan kat celah ni berlakunya apa kat celah ni? Celukis lawa-lawa. Apa dia buat? Dia ada neurotransmitter release, betul? Betul. Buat lawa-lawa jadi kartun cantik. Macam nak buat? Buat macam tu. Lepas tu release. Release. Release apa tu? Neurotransmitter. Lepas tu dekat relay neuron, dia ada apa? Dia ada receptor untuk menerima neurotransmitter. So kalau tak ingat label dia ni apa? Ni receptor. Okay, lepas tu dekat sebelah sini relay neuron ada apa? Adalah saya nak aktifkan sekali lagi. Dia pun akan release neurotransmitter. Lepas tu kat the other akan ada ada lagi receptor. Buatlah receptor tu lain sikit. Teacher ajar apa ni? Kelas drawing ke? So again, this is also receptor. Tapi spesifik lah. Special receptor untuk setiap neurons. Okay. So neuron G tu neuron apa? Motor. Motor neuron. Motor neuron. Motor neuron akan bind dengan siapa? Arm muscle. Arm muscle ni siapa? Arm muscle adalah receptor ko. Ai salah. Apa dia? Effector. And then hand pull away. That is the reflex action. Hand pull away from the hot object. That is the reflex action. Kita dah label dah tadi reflex action tu. Okay. Now kita dah faham dah dia punya the whole process. Korang sebenarnya boleh bercerita. Sambil korang tulis tu korang bercerita. Tell yourself the whole story. Until you heard yourself malam tidur awal. Later, whatever you belajar tu, you belajar sekarang ni, dia simpan dalam kepala otak. So malam nanti tidur, jangan main game. Okay? Tidur. Awal. Tak payah layan TikTok. Layan TikTok boleh tapi sampai pukul 10 dah. Lepas tu tidur. Okay. Week later,
correctly identifies a structure. E is called the E factor. Ni kita dah tulis dah nota kat atas tu. Never kita akan dapat buat salah bila kita dah tulis nota lengkap. F is called the motor neuron. Is it? Nay, bukan motor neuron. G is called as motor neuron. Yes. Yes, sir. Yeah. H is called Yes. the receptor. H is called the receptor. Ni. No. That is the E factor. Nice tak nota ni? Kalau korang buat guna color-color cantik, mesti cantik ni. Cantik kan? Bila cantik, happy tak nak tengok? Korang tampal lah dekat korang punya whiteboard. Korang kat asrama kan ada whiteboard. Orang lain pun boleh nampak, oh cantiknya. Nanti boleh share information yang korang buat petang ni dekat dalam group Acadians Biology yang Cikgu Sohaili buat tu. Okay, share. Nanti ilmu you bertambah. Ingat, every time kita spend time untuk buat something and kita nak share dengan orang, bila orang tengok, you dapat pahala tau. Allah gandakan ilmu you tu. Okay. The event listed involve neurotransmitter molecule at a synapse. What is the sequence of event that occur when an impulse arrive at synapse? Have we learned about this? Dah tadi kan kita dah revise. Korang nampak tak? Bila kita buat nota tu nanti ini ada revise dah tadi. Kalau you cuba tulis sekali lagi, that is a repetition. You repeat 3 times, confirm you ingat. This time dia dah bagi dah description dia, korang cuma pilih je nak susun macam mana. So, they bind with receptor protein. Yang ni bila dah hantar kan. So mungkin yang ni lambat sikit. So biar dulu. They diffuse across the synaptic gap. Oh, that is before they bind dengan receptor. Alright. They enter the synaptic gap. This is when the neurotransmitter being released. Guna energy apa kat sini? Guna energy from the cellular respiration. Dia perlukan ATP sebab dia adalah active transport. Saja nak kembangkan ilmu, nak kembangkan information yang ada dalam soalan tu. They are released from vesicle. So the process of releasing the neurotransmitter adalah by active transport. So when the impulse arrive at synaptic dekat synapse, of course lah dia akan stimulate the release of, tambah perkataan stimulate. The release of vesicle. They are released from vesicle. They are tu siapa? Stimulate neurotransmitter. To be released from the vesicle. This is going to be number 1. Lepas tu, dia akan enter the synaptic gap. Proses tu memerlukan active transport. So this is number 2. And then this number 3, this number 4. Betul kan? Kita dah study dah. Sekarang dah nampak korang senang je nak faham kan? Sebab tadi dah study dah. Dah revise dah balik apa korang dah belajar. So, baru berapa soalan objektif korang dah pandai dah. Kan? The answer is Duke. Setuju? Next. Kita habis pukul berapa? 5:30 kan? Betul tak? Betul. Okay. Betul. 5:30 kan ada orang lain ada kelas kan? Okay, kita ada sejam lagi. Okay. Which statement describe what happened during the transmission of electrical impulse along a reflect arc? Reflect arc ni apa? Reflect arc ni korang kena bayang kita ada apa? Kita ada, let's say ada tangan. Korang ni tangan tau. Kenapa tangan ni pelik? Macam mana nak tukis tangan lawa-lawa? Kenapa dia tak nak padam semula? Saya rasa tangan tu tak jadi. Macam mana nak buat? Okey, tak apalah. Ada jari. Kena prick dengan satu thumbtack. Okay. And then you akan ada tada! Nyek, tada, nyek, nyek. You rasa-rasa I lukis apa?
Apa? Orang lidi ke apa ni? Neuron. Yes, neuron. Oh, tak nak lah lukis sebelah sini. Saya nak lukis sebelah sana. Okey, dia melekat dengan siapa? Dia melekat dengan tadang, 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 tadang. Ni apa? Effector. Factor. Yeah, the muscle. So, apa dia punya arah? Arah dia ke mana? Daripada jari pergi ke sana, central nervous system. This is C and S. Okay, teng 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 teng. Ni C and S. Okay, yang ni P and S, yang ni also P and S. Okay, yang keluar daripada central nervous system, that is the P and S. Okay, so kita dah buat dah reflect arc sebab dia kata reflect arc. Reflect arc mesti kena show communication between three neurons. Okay, kena ada sensory neuron, synapse with relay neuron, synapse with the motor neuron. Lepas tu send the impulse onto the effector. So that is reflect arc. Reflect action is bila disebut ayat take away the hands, jerk the knee, take away the hand or withdraw the hand from the hot object. That is the reaction. Okay, response dia. Now kita dah dapat dah lukis reflect arc. Reflect arc tu yang mana? Reflect arc tu yang ini. Tada, siap. The relay neuron has receptor protein which bind with neurotransmitter molecule. Is it? Relay neuron kat mana? Dekat sini, dekat CNS. Has receptor protein which bind with the neurotransmitter molecule. Betul tak? Yang ni, orang ingat tak nota kita kat sini? Oh, hilanglah. Mana pergi lukisan saya yang cantik tadi? Kecewa, hilang. Ingat tak tadi kita lukis yang reseptor dia kat sini, reseptor dia kat sini, sini ada reseptor, sini ada reseptor. Ingat tak? Kalau kita dah lukis yang tu, kita mesti tahu yang ni. Okay. Relay neuron ada tak reseptor untuk bind dengan neurotransmitter? Gambar saya hilang. Ada ke tak ada? Ada. Kan? Relay neuron has vesicle which bind with the neurotransmitter. Dia ada vesicle tak? Ada. Tapi adakah vesicle tu yang bind dengan neurotransmitter? Yang ni salah. Perkataan bind dekat situ. Okay. Vesicle dia tak bind dengan neurotransmitter tapi dia pegang neurotransmitter lepas tu dia release ke dalam synaptic cleft. Dia tak bind tau, dia hold the neurotransmitter. Okay, C. The sensory neuron causes receptor protein to release neurotransmitter. Is it? Adakah reseptor protein yang release neurotransmitter? Nay. D. The sensory neuron impulse cause vesicle to release receptor protein molecule. Ya, ada pula vesicle release receptor. Jawapan dia A. Present. Kalau korang dapat lukis yang ni tadi, korang dapat lukis yang this one. This one, korang dah lukis jadi cantik tadi. Yang ni jadi easy and peasy. Apa senang. Setuju ke tak setuju ke? Setujulah. Setuju please? Buat tak Nota? Laju sangat ke I lukis semua ni? I cerita ni laju sangat tak? Tak. Boleh ke lukis? Tak je. Boleh. Tempat lukis Tempat. Okay. Kita study betul-betul tau. Malam ni tidak awal simpan information semua. Next, kita nak try apply notes kita dekat dalam soalan paper 4. Okay, dia bagi gambar rajah ni. So, kita labelkan that is the sensory neuron. Kenapa? Sebab dia sambung dengan sensory organ. Nose is sensory organ. So, nama dia adalah sensory neuron.
Function dia adalah carry nerve impulse from sensory organ receptor to the central nervous system. Mana central nervous system? Ni lah. Okay. Next, what is K? K is relay neuron. Okay, what their function? Connect the sensory neuron to the motor neuron. Betul lah ni gambar dia tunjuk kan? Dia connect sensory dengan motor neuron. Lepas tu L. L is motor neuron. Receive nerve impulses from the relay neuron of the central nervous system and send the nerve impulses towards the effector. Effector ni siapa nama dia ni? N ni. Siapa tahu? Diaphragm. Diaphragm. Okay, M tu apa? M adalah spinal cord. Spinal cord ni adalah C and S. Central Nervous System. Okay, next. P is trachea. O tu apa? O tu orang. O tu apa? O is the lungs. Okay, N is the diaphragm. Satu gambar boleh study macam-macam. Ni apa ni? Hadif ni apa ni? Hadif. Kalau teacher label ni, what is that? Cepat. Apa tu? Jahir, what is that? Abs. Abs. Abs tu apa? Cepat. Muscle. Yeah, Muscle. Skeletal. Skeletal? Skeletal muscle. Kenapa skeletal muscle? Sebab dia melekat dengan skeleton. So kita panggil dia skeletal muscle. Yang ni bukan smooth muscle tau. Dia skeletal muscle. Okay, clear? Next, dia nak suruh kita jawab apa? Dia nak suruh kita jawab, sneezing is an automatic action that occurs in response to the stimulus in the nose. State the name of this type of automatic action. Bahasa lain automatic action. Siapa tahu bahasa lain dia? Involuntary action. Pandai. Involuntary action. Involuntary action ataupun automatic action. Boleh ke tulis kriteria involuntary action? Boleh tak buat nota untuk dia? Cuba tengok buku teks. Apakah kriteria untuk involuntary action? Mostly, bukan most. The action that we do without our conscious. Lepas tu dia punya central nervous system dia siapa? It could be spinal cord, it could be medulla oblongata, tapi bukan cerebrum. Sebab tu kita tak boleh control dia sebab dia sampai kepada central nervous system yang bukan terlibat dengan voluntary action. Kalau voluntary action dia mesti sampai ke cerebrum. Itu sahaja parts of brain yang control voluntary action. Other than that, those are involuntary action. So sneezing dia sampai ke mana? Spinal cord ke medulla oblongata? Medulla oblongata. Okay. So state the name of this type of automatic action. Nama dia adalah reflex action. Okay, this is reflex action. Okay, now soalan macam ni lah. Soalan macam ni lah yang korang final semester hari tu jawab tak apa-apa. Ya, kalau tak tahu memang tak tahu. Sebab tu soalan-soalan pendek-pendek macam ni. Kalau saya rasa dia soalan yang sangat mencabar because if you tahu then you boleh jawab. If you tak tahu memang you teka tu tak, possibility nak betul tu salah. Nak betul tu sangatlah kecil. Okay, so mari kita fill in the blank. Soalan macam ni confirm keluar. ID seksi confirm keluar. Paling-paling minimum 5 markah. Kalau tak pun it can goes up to 10
marks. 80 markah tu kan. Kadang-kadang 10 markah adalah dalam bentuk memenuhkan jadual macam ni. Tengok soalan ni sahaja pun dah 5 markah. Cell that transmit an impulse from the receptor to the central nervous system. Nama dia apa? Gua dia nama dia. Come on, come on. Dah belajar dah tadi. From receptor to central nervous system. Nama dia siapa? Sensory neuron. Yes. Yes. Janganlah takut-takut. Dia tahu dah nama dia. Sensory neuron. Kita belajar. Okay. Letter dia yang mana satu? J. Yes, sir. Sensory neuron. Letter dia J. Diaphragm. Letter dia yang mana? N. N. Apa dia punya function? Diaphragm control apa? Siapa ingat belajar exchange of gases? Apa diaphragm buat? Diaphragm akan contract, diaphragm akan relax. Kalau dia contract, dia jadi flatten. Kalau dia relax, dia jadi dome shape. Apa yang berubah bila dia flat dengan dia dome shape? Volume of thoracic cavity. Yes, bagus. Volume of thoracic cavity berubah. So, apa fungsi diaphragm? Control volume of thoracic cavity. Okay. Dapat. Changes the volume of thoracic cavity. You boleh sebut changes the volume of thoracic cavity. You boleh sebut changes the pressure in the thoracic cavity. Ingat tak? During inhalation, diaphragm contract and flatten. Volume increase, pressure decrease. Rib move up and outwards. Can. Kita baca tu. Okay, next. M. What is M? Dah label dah tadi. So, M adalah spinal cord. Apa fungsi spinal cord? Integrates, connects. You boleh jawab. Connect neurons with other neurons. Connect sensory neuron to the motor neuron. Boleh? Connects neuron with the brain. Boleh? Okey, mana satu jawapan? Boleh jawab. Boleh bagi markah. Korang jawab tak soalan ni? Korang dapat tak markah dia? Okay, K adalah relay neuron and the function of relay neuron is to transmit or send impulse to the motor neuron. Boleh. Okay, ataupun connects neuron. Tu sahaja pun dah dapat markah. Satu IG ni senang. Mesti kena score. Contain cilia to move mucus out of the airways. This is the trachea. Okay, B. Pada trachea ada ciliated cell. Pada trachea ada ciliated cell. Ciliated cell tu dia akan sapu. Cilia tu sapu mucus yang dihasilkan oleh goblet cell. Dalam trachea kita, layers luar sekali ada dua jenis sel. Satu, goblet cell. Tugas dia release mucus. Nombor dua, ciliated cell. Tugas dia swipe mucus upward towards the throat. And then we will cough out the mucus. So kita kita keluarkan. So kalau kita keluarkan batuk keluar boleh, kita nak telan pun boleh. Kalau kita telan masuk esophagus, apa jadi pada kahat tu? All the germ will be digested by the hydrochloric acid. So mana-mana satu boleh je. You nak cough it out boleh, you nak telan pun boleh. But the best is cough it out lah supaya tak banyak contamination berlaku. Okay, settle. Semua orang dapat 5. Korang cuba tak jawab soalan ni before masuk kelas? Tak jawab lah tu.
This diagram, apa tu? Okay, figure 1.2 is the diagram of a cell from the human nervous system. Siapa tahu ni sel apa? Motor. Pandai. This is motor neuron. Why you said so? Body cell dia. Cell Body body. cell dia. Okay, apa yang dia kurang? Dia tak ada? Tak baik kan? Dia sebenarnya pelajar boleh tersilap. Pelajar boleh tersilap label dia sebagai relay neuron. Betul tak? Sebab kita belajar motor neuron, dia ada myelin sheath kan? Itulah. Saya pun tak tahu kenapa diorang keluarkan soalan macam ni dan kalau pelajar jawab relay neuron, betul tak? Boleh jadi kan? Boleh jadi juga. Tapi question tak minta you label. Question suruh buat apa? Question kata on figure 1.2, label 2 visible cell structure. What is cell structure? Cell structure atau nama lain dia organelle. Apa yang korang nampak? Yang korang boleh label sebagai organelle ataupun cell structure? Korang boleh label? Nucleus. Mana satu nucleus? Boleh kan? Boleh label? Cytoplasm boleh? Boleh. Boleh label. Benda lah tu apa? Cell membrane. Paling tepi sekali cell membrane. Jangan label axon. Jangan label dendrite. Dia tak nak. Dia nak apa? Dia nak cell structure. Cell structure ni organel-organel yang ada pada satu sel. Boleh tak? Be careful soalan ni dia nak merangkap sikit. Mentang-mentang lah kita belajar topik ni kan. Lepas tu kita nak bagi segala nama yang kita dah hafal kan. Tapi korang sebelum jawab, baca soalan betul-betul. The question asks you to give cell structure. Korang cik nak pasang kipas tak? Kalau bising sangat korang bagi tahu Korang dengar kipas sangat tak? Tak. Tak. Okey je? Boleh je? Boleh teacher. Okey. Boleh. Panas sangat, perlu-perlu lah cik. Dah lah semangat kan? Alright, now. Yang tu saja 2 markah tau. Korang hanya perlu buat 2 je. Jangan buat lebih. Kalau buat lebih, yang satu lagi tu salah, nanti dia bagi wrong, cancel, right. Yang salah tu akan menghilangkan markah yang betul. So, choose 2 yang terbaik, yang confirm you tahu betul. Itu saja. Next, draw an X on the cell in figure 1.2 to show where a receptor molecule for a neurotransmitter would be found. Kat mana kita jumpa neurotransmitter? Korang kena tahu kalau ni korang kata dia adalah motor neuron, betul? Ini adalah motor neuron. Kalau motor neuron, pergerakan impuls daripada A ke B ke B ke A? Cepat. Senyap masing. A ke B? Yes, betul. Jawab je. Tak ada siapa nak marah. Yes, dia bergerak daripada A ke B. Kenapa teacher nak buat arah ni dulu? Sebab bila kita dah tahu arah, baru kita tahu hujung yang macam ni akan ada neurotransmitter. So yang mana satu korang nak label X? A ke B? Dekat hujung A ke dekat hujung B? Kalau impuls tu bergerak daripada A ke B, so hujung mana yang ada neurotransmitter? B. Macam mana cara korang nak lukis? Thank you Hasha. Macam tu. I prefer you bulatkan, lepas tu you lukis the X. Dia kata draw an X on the cell to show where receptor molecule for a neurotransmitter would be found.
Kalau you buat just macam ni, korang lukis tu macam ni. Kan pen korang, kalau korang nak tulis jawapan untuk paper 4, IGCSE, it is very highly recommended you guna pen hitam. Bukan pen color lain. Pen hitam. Sebab bila diorang scan, tulisan tu nampak jelas dan tak sakit mata nak baca. Because your answer will be scan dan dia dalam bentuk soft copy tau. Orang yang menanda ni, dia nak baca benda kat soft copy ni, kan sometimes dia sakit mata tau. So korang kena tulis lawa-lawa. Lepas tu gunalah pen warna hitam. So kalau korang guna warna hitam, you bayangkan jawapan you tu macam ni. Tak nampak sangat kan? Betul tak? So teacher ajar korang tulis macam ni. Atas tempat yang korang nak tulis tu, korang bulatkan first. Lepas tu korang label X. That is the way, the best way. Setuju? Yang 15 orang yang join kelas teacher ni, later teacher nak minta dia jadi mentor lah. So dia ajar cara ni. I bagi slide ni, lepas tu you deliver to your friends. Serious, kalau you boleh deliver this to your friends, memang padu lah, korang mesti ingatnya apa yang korang ajar tu. Serius, tak percaya, cubalah. Boleh ha? Boleh lah, okay? Tak best lah cakap seseorang. Korang ni kan. Boleh, boleh. Boleh teacher, Boleh boleh. teacher. InsyaAllah, insyaAllah. Confirm 15 orang Explain how the cell in figure 1.2 is adapted. Ni sel tau. Gambar ni gambar sel tau. Macam mana diorang adapted? For transmitting impulse. Apakah adaptation yang diorang ada supaya diorang boleh transmit the impulse? Diorang boleh terima impulse, diorang boleh hantar impulse tu. Apakah adaptasi diorang? Daripada sel tu korang nampak apa? Korang nampak dia ada banyak branch. Sini banyak branch, sini pun banyak branch. Dia ada nukleus. Tu adalah perkara-perkara yang ada pada sel tu yang boleh menyebabkan dia boleh buat kerja dia. Kalau ada salah satu tak ada, tu bukan adaptasi lah. Sepatutnya dia boleh je jadi sel macam tu je. Tapi kenapa dia jadi branches banyak-banyak ni? That is dia punya adaptation. So korang keluarkan satu persatu adaptation tu, maka ada 2 je. Korang bagi satu adaptation, lepas tu explain. Sebab question ni kata explain. Dia tak cakap state tau. Kalau state kita bagi tahu je. They have branches to increase surface area, let's say. Itu state je. Increase surface area is the explanation. Dalam question ni dia minta korang explain. So tak boleh just state sahaja the adaptation, tapi kena explain. Why dia ada macam tu. Untuk apa benda tu. Macam tu. Saya bagi korang jawab. Okay. Dalam question explain. Ni I masuk sikit teknik menjawab. Kalau question tu kata explain, kita nak set out purpose or reason. Why benda tu happen. Kita kena bagi biological knowledge. We make the relationship between things. Kalau dia ada branch, apa dia punya relationship dia? So that dia akan ada high surface area untuk dia receive the neurotransmitter from the connected neuron. Macam tu. Provide why or how and support with relevant evidence. So that is how kita tackle jawapan yang melibatkan explain. Biasanya jawapan explain ni dia kena macam because they have large surface area because apa bla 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 bla. Macam tu. Okay. So contoh jawapan dia. First, the cell have axon which is long. The axon is long. So they able to transmit impulse over long distance. Tadi tu motor neuron kan? So motor neuron mestilah menghantar impuls daripada kita punya apa? Kita punya apa belakang ni? M tadi tu. Apa M?
Cepat jawab. Apa M? Tak nak bagi tahu. Jasmine, apa M tadi? Kita label M tadi apa? Spine. Spinal cord. Spinal cord. So axon ni tadi kita belajar tadi jawapan kita sel tadi tu, sel yang kita conteng tadi tu, itu adalah motor neuron kan. So motor neuron dia adalah daripada spinal cord kepada effector. Betul. Effector tu muscle-muscle kita lah kan. So daripada situ nak pergi muscle kat tangan. So jauh kan. So salah satu karakteristik ataupun adaptation of the cell, they are long. The cell are elongated or the axon is long. Axon ni start daripada body cell, dia branch panjang. Those are axon. So pada motor neuron, axon is long. So they able to transmit impulse over a long distance. So that is satu adaptation. Adaptation dia apa? Explain the adaptation. Baru dapat satu markah. Kau. Lepas tu, axon has many branches to connect with other neurons. Okay. Many branches to connect with other neurons. Boleh juga cakap many branches to increase surface area to connect with other neurons. They also have many mitochondria. Okay, to help in releasing of energy, to help of releasing the neurotransmitter. Betul tak tadi kita belajar? Tapi yang ni kita tak nampak kat dalam sel. Tapi perlu tak kita tahu benda tu? Yes, kita dah tahu. Tadi kita dah buat nota. Kita tahu dekat synaptic knob tu ada banyak mitochondria. They also have synaptic vesicle so that they can carry neurotransmitter. Synaptic vesicle tu fungsi dia apa? Hold the neurotransmitter dekat dalam dia. Okay. Lepas tu kita juga belajar they have dendrites which has receptor. They have dendrite which have receptor. Apa fungsi dia? To ensure unidirection of transmission of the impulse. Make sure impulse move in one direction. Settle. Okay? Teacher je excited. Korang excited tak? Senang kan? Senang. Korang tengok je sel tu macam mana, lepas tu bagi tahu je sel tu macam mana dia. Mungkinlah the first time you tengok soalan ni macam oi. Tapi lepas you dah tengok, dah nampak jawapan dia, keluar soalan sama, you tahu benda ni tak susah. Benda ni senang. Kalau kita dah tengok macam, you nampak tak soalan yang banyak lain ni, markah 2 macam ni, dia soalan senang sebab dia dah bagi dah gambar rajah. Lepas tu kita cuma kena identify je gambar rajah tu macam mana dia boleh help us untuk give out jawapan. Dan benda ni perlukan practice. Don't worry, I dah buat dah buku for you. So nanti you dapat paper 4. You dah buat nota dengan cikgu Suhaili punya handout hari tu. Buat nota cantik, nanti I bagi you paper 4, you jawab. You tulis cantik kat dalam tu. Okay. Setuju? Setuju sangat. Okay? Kita target A plus tau. Sorry, kita target A star tau. And I believe you can do this. Okay, describe how nervous communication differ from hormonal communication. Beza antara neuron system dengan endocrine system. Tadi kita belum ada discussion or revision about the endocrine. Endocrine ni kita akan sentuh dalam second class, yang tu homeostasis. Yang tu baru kita cerita pasal neurons endocrine system. But still, boleh tak kita jawab soalan ni based on nerves communication? Kita dah belajar pasal nervous system kan? So kita fokus jawab berkenaan dengan nervous communication. Sebab dia kata describe how nervous communication are differ from hormonal communication. Yang pertama ni yang kita kena describe.
tak payah describe pasal hormones. Korang fikir satu je. Hormon tu biar dulu. Okay, dapat tak teknik yang ni? Kalau soalan kata describe, you can state the point of topic. Topik minta apa? Yang tu je you bagi. Give characteristic and main features of that question. Minta apa? Yang tu je you bagi. State observable features or figure. Dalam kes ni kita tak nampak figure, kita tak nampak apa-apa, tapi it based on our biological knowledge. Okay? And you bagi hanya untuk one side. Dia bagi dua. Basal nervous system. Dia bagi nervous system compare dengan hormonal. Tak payah bagi hormonal, bagi nervous sahaja. Apa yang disebut first, yang tu yang you describe. SIG macam tu tau. Tak payah kalau different tu tak kena sebut yang ni macam ni, yang tu macam tu. Tak perlu. Dia bagi satu saja, satu bahagian je. Nervous system sudah cukup. Macam ni contoh jawapan dia. So, communication of nervous system is fast. Through electrical impulse. You sebut macam tu, you dapat markah untuk fast. Through electrical impulses. Dah dapat 2 markah dah. Dia nak 3 je. Lepas tu, it is short lasting. Terus buat habis. Okay. The target organ is very specific. Satu impuls hantar kepada satu target organ je. Okay. They are being sent through neuron cell. I suka, kalau I jawab ni je. MP1, MP4, MP5. Settle. 3 markah full. Senang kan soalan ni? Tak payah tulis panjang. Tulis simple je. Siapa setuju soalan ni senang? Saya. Saya. Ni kalau saya tanya naik cuti sekolah nanti, boleh jawab full mark tak? Tiba-tiba teacher keluarkan soalan kertas soalan ni. Ni kertas soalan korang ni. Apa jadi kertas soalan korang ni? I tengok nama, I pilih nanti I snap gambar. Ni adalah jawapan korang. Learn, okay? Learn. You pandai sebenarnya, okay? Cuma kena letak pada tempat yang betul dia punya jawapan. Dalam skema jawapan IG, dia bagi kalau lah ada pelajar jawab pasal hormon. Okay, dia bagi. Tapi markah dia nampak tak sikit je. Ada MP3, dia slash MP3 untuk nerve communication ataupun MP3 untuk hormonal communication. Atau MP4, MP5 dengan MP6. Dia tak ada MP1, dia tak ada MP2. Nampak tak? So, paling banyak markah adalah pada nerve communication. So, you ingat. Kalau dia suruh describe how, compare antara dua, korang jawab satu je yang the first dia sebut. Ataupun yang mana satu je lebih banyak information. So you choose yang tu. Okay. Dapat? Boleh? Boleh. Next, nak Boleh. masuk ke sense organ, the eye. Masuk ke? Sempat tak? Kita ada lebih kurang 28 minit ke? 18 minit Kita 18 minit. Boleh Tapi yang ni tak boleh laju-laju. Sebab dia banyak sikit. It's okay. Kalau tak habis hari ni, kita sambung esok Tapi korang kena jawab semua soalan dulu lah. Baru sambung esok. Esok kelas kita pukul 2. 2 ke 2:30? 2. Okay. Buat pukul 9 boleh? Ke you all di kelas lain? Boleh. Boleh teacher. Besok boleh. Besok tak ada kelas lain? Boleh. Confirm besok tak ada kelas lain? Tak Confirm ada. Okay. Kalau confirm besok tak ada kelas lain, besok kita buat awal pukul 9. Tahu? Okay teacher. Boleh. 9 sampai 10, 10 sampai 10:30, 11 ada kelas. Okay, cun. 9 besok. Next, kita nak masuk sense organ. Sense organ ni, yes, korang kena tahu macam-macam. Paling penting yang ni. Sebab dia tak ada dalam SPM, dia ada dalam IGCSE je. Tapi tak perlu banyak-banyak. Tahu benda ni sudah. Kornea tu fungsi dia apa? Dia refract lights.
Iris tu fungsi dia apa? Dia control how much light enter the pupil. Lens, function dia focus light onto the retina. Retina, it contain receptor which is the cone with color red, green and yellow. Okay. And then dekat optic nerve, it carry impulses to the brain. So, ada lagi macam-macam ni. Korang kena tahu. Macam ni. Sense organ, korang kena tahu label dia setiap satu dengan function. Function tak payah banyak-banyak. Function yang dia selaraikan A sampai E. Yang tu wajib tahu tau. Lepas tu korang kena tahu pupil reflex, lagi satu accommodation. Ni. Explain accommodation. Lepas tu distribution of rod and cone dekat retina. Lepas tu korang kena bagi tahu tentang rod and cones punya limited. Okay? Simple. Senang aja. Mana ada benda susah, senang aja. So, this is the structure of the eye. This is from your textbooks of IGCSE. Atas sekali yang korang sakit mata tu conjunctivitis kan? Sebab conjunctiva infected by bacteria. So, nama dia conjunctivitis. Apa yang infected? The conjunctiva. Okay. Lepas bawah dia, conjunctiva itu atas sekali, bawah conjunctiva kita jumpa nama dia cornea. Kalau cara saya nak ingat label setiap parts tu, saya ikut layers. Cikgu Bayu macam tu, dia suka susun satu-satu. So paling luar conjunctiva, under conjunctiva is the cornea. Selepas cornea kita jumpa aqueous humor, lepas aqueous humor jumpa iris. Lepas iris jumpa lens, depan lens ada pupil, lepas tu yang pegang lens suspensory ligament, yang bersambung dengan suspensory ligament is ciliary muscle. Dan kita jumpa vitreous humor, paling belakang jumpa retina, lepas retina jumpa choroid. Lepas choroid jumpa sclera. Sclera warna dia putih, dia strong. Dia yang make sure yang eyeball tu intact, duduk kat dalam tu. Kalau choroid warna dia hitam, dia absorb the lights. Dia tak pantulkan balik. So those are the function. Next, kita nak tengok. Dah dapat dah. Tadi dah ingat structure dia. Boleh label. What is A? Mesti korang jawab conjunctiva, betul tak? Tapi kalau dia letak kat depan macam tu, tak boleh label dia sebagai conjunctiva. Ingat tak tadi, conjunctiva tu kalau dia label kat sini. Tepi-tepi. Kalau betul depan macam tu, nama dia apa? Cornea. Okay. Lepas tu, B adalah paling belakang. Yang kuat tadi tu, yang tough tadi tu, dia sclera. Lepas tu yang ni adalah optic nerve and D adalah retina. Pada retina ada cone sensitive to bright lights and give color vision. Simple je nota dia guys. Nota dia cone sensitive to bright light, give color vision. 1, 2 markah. Satu ayat je, 2 markah. Lepas tu rod sensitive to dim light, give black and white vision. Next, vitreous humor. Next, yang mana vitreous humor? Inilah semua ni vitreous humor. Okay, next adalah fovea. They have abundant with cone receptor. Ingat receptor cone tadi ada 3 colors tau. Dia ada traffic light. Color dia traffic light. Lepas tu ada blind spot. Okay, blind spot, no light receptor. Tak ada receptor langsung. Tak ada cone, tak ada rod. Kenapa? Sebab dia adalah the bundle of axon of each of the rod. Okay,
So no image will be translate to electrical impulse kalau image tu jatuh dekat atas blind spot. Sebab tu nama dia blind spot. Next, kita ada eye lens, label eye lens, label suspensory ligament, label ciliary muscle. Cang! Nampak pula. Ketiga-tiga benda Allah ni terlibat dengan accommodation. Accommodation ni korang ingat yang 3C tu. Apa tu? Kalau ciliary muscle contract, suspensory ligament akan slacken and eye lens become thick. Ni nak tengok benda jauh ke benda dekat? Accommodation yang disebut ni untuk tengok near object. Kalau jauh, orang ingat yang 3C. Ciliary muscle contract, suspensory, bukan. 3C tu bukan accommodation. 3C tu adalah pupil reflex. Lepas ni kita tunjuk. Okay, dapat tak? Nampak? Gambar dia simple je. Tapi kita boleh label sampai everything kita boleh letakkan dalam satu gambar aja. Korang dapat tak? Boleh. Dapat. Next. Dapat. Kesiannya suara Hasya. Mana pupil? Pupil yang tu iris yang tu. Okey, dorang ni terlibat untuk apa? Terlibat untuk pupil reflex. Dalam pupil reflex, bila circular muscle contract, iris akan constrict. Ni 3C. Circular muscle contract, iris constrict. Constrict tu dia kecut. Dia bukan kecut, dia mengecil. Kenapa dia mengecil? Sebab you duduk dekat dalam tempat yang cerah. So cahaya masuk dalam mata banyak. So kita kalau banyak sangat nanti dia akan rosakkan cones. So untuk mengelakkan cahaya yang banyak tu give impact to the cones, maka kita punya iris tu dia akan mengecilkan pupil kita. So less lights akan masuk. So dia prevent lah daripada retina tu rosak. Okay? Ni accommodation. Accommodation tadi untuk apa? Untuk tengok benda jauh dengan benda dekat. Accommodation, boleh tulis terus. Accommodation tengok benda jauh dengan benda dekat. Kalau tengok benda yang dekat, lens kena tebal. Macam mana nak buat lens tebal? Ni. Ini cara nak buat lens tebal. Macam mana lens tu tebal? Ni, ciliary muscle kena contract. Bila ciliary muscle contract dia jadi gemuk. Apa sahaja muscle, kalau contract dia jadi gemuk. Bila dia gemuk, nampak tak ni suspensory ligament, ligament tu jadi slacken, dia jadi gigi. Dia jadi tak tegang. Okay. Bila dia tak tegang, dia tak tarik the lens. So lens tu jadi gemuk macam ni. So kalau korang nak lukis, macam ni cara lukisan dia. Macam mana? Macam tu. Dia jadi concave. Kalau yang ni dia jadi macam tu. Beza je. Lens tebal dengan lens nipis. That is accommodation. Kalau tengok benda dekat, cahaya daripada perkara yang kita tengok tu dia masuk mata, shoo, laju. So kita kena slow down laju lights yang masuk dalam mata kita dengan cara kita thicken the lens. Kalau kita tengok benda yang jauh, cahaya tu travel jauh, dah jauh, nak sampai. Kita nipiskan dia punya lens. Tadi dia lalu terus masuk dalam mata kita kat retina. Tak berlawak tau. Ajar ni tau. Dia gelak Okay. Clear not? Apalah teacher ni kata. Korang dah ingat apa korang belajar dalam kelas Boleh Okay, next. Boleh. Pupil reflex pula. Okay, kalau pupil reflex. So, reflex of the pupil nak buka besar ke nak buka kecil ke? Okay, korang nampak tak gambar Raja ni dia bagi circular muscle. Macam tu rupa dia. Dia circulating the iris.
Kalau radial muscle, dia panjang macam tu. So, kalau circular muscle ni contract, dia akan menyebabkan iris ni jadi kecil. That's why dia kata pupil constrict. This is the law of 3C. The first C. The second C. The third C. Okay. Circular muscle buat apa? Circular muscle contract. Apa jadi? Pupil constrict. That is the 3C law. Okay. Dalam pupil reflex ataupun iris reflex. Kenapa? Sebab you berada dekat dalam bright lights. So to prevent too much light enter the eye, maka pupil kena constrict. So less light akan masuk dalam mata kita. Contoh beza dia, macam mana pupil ni berubah, macam ni. Nampak ke? Orang ni dia duduk dekat dalam low light intensity. So nampak tak iris dia besar? Kalau dekat bright light intensity, nampak tak iris dia kecil? This is iris reflex ataupun apa tadi? Saya bagi nama dia pupil reflex. Benda Allah ni nama dia pupil. Yang ni nama dia iris. Iris yang bekerja sebab iris yang ada muscle. Apa muscle? Smooth muscle. Smooth muscle ni kalau contract ataupun relax, dia hasilkan response. Apa response dia? Size of the iris, size of the pupil berubah. Sebab tu jawapan dia you boleh letak pupil reflex ataupun iris reflex. Tapi siapa yang menjadi effector? Iris. Kenapa? Sebab iris ada muscle. Muscle kan yang jadi effector kan? Are you okay guys? Okay. Ada 4 minutes lagi. Lepas ni kawan kita ada kelas. Baru nak masuk soalan yang pertama. Which statement about rod and cones in the eye is correct? Rod dengan cones. Rod tu bentuk dia macam tu tau. Memang bentuk dia rod macam tu. Kalau cones bentuk dia macam ni. Dia ada 3 warna. Lagi satu. Macam tu. Alright. Both rod and cones detect different color of lights. Ya dok. Kalau cones, yes, it detect colors. Tapi kalau rod, tak. Rod tak detect colors. Okay. B. Only cones are present in the blind spot. None of the receptor ada dekat blind spot. Tak ada. Okay. Rod are more sensitive than cone in low light intensity. Ingat tak kita buat retina tadi? Kat retina ada 2 kan? Cone dengan rod. Rod sensitive towards low light intensity ataupun dim light. So jawapan ni betul. There are 3 type of rod but only 1 type of cone. Ya, terbalik. So, jawapan kita C. So tadi nota kita tadi membantu tak? Sangat membantu. Ya ke? Ya dok. Nota yang mana ni? Nota yang awal-awal tadi. Betul kan? Kalau kita buat, yes, it will help you. You kena believe. But cara nak menulis nota tu, you kena mahir. You kena tahu cara dia. Macam I ajar sebelum ni kan, masa I bagi briefing paper 2 tu kan, macam mana cara nak buat nota menggunakan objective question. You buatlah. Percayalah. It will help you. Okay, next question. As you can see, I always use question untuk help you revise. Sebab by using question, you only revise apa yang perlu you tahu untuk you jawab soalan. That is revision. So revision kena ada soalan. What question is the best? Real IGCSE question. Okay. Next.
What occur during accommodation to focus on distant object? Distant tu apa? Jauh. Far. Away. So, apa jadi pada kita punya lens? Kena jadi nipis. Macam mana nak jadi nipis? Yang hole dia kena dia tak boleh slacken lah, dia kena tighten. Ni kena tight. Kalau dia nak tight, masa kena buat apa? Masa kena contract, dia jadi gemuk. Kalau dia gemuk, dia jadi slacken. Dia kena relax. Muscle kena relax. Terus dapat information tu. Ni far tau, jauh. So, sili muscle buat apa? Muscle ni dia kena relax. So, jawapan dia sini dengan sini. Yang ni tak payah pilih dah. Tak payah tengok dah. Okay. Lens shape buat apa? Lens akan jadi thin and thin. Okay, good. Suspensory ligament buat apa? Oh, teacher dah tulis kat situ. Tights. Dan the answer is B. Senangnya, teacher. Memanglah senang. Okay, dah habis dah pukul 5:30 dah. Korang, handouts ni korang ada kan? Korang siapkan nota, besok kita sambung discuss untuk next question, boleh? Boleh. Okay, siapa yang tak ada kelas tu, solat asar tau. Tapi yang ada kelas, habis kelas nanti solat asar tau. Cuma minta maaf hari ni teacher ambil masa so that korang tak ada masa yang cun untuk solat asar. Sorry tau. So kita jumpa esok lagi sekali pukul 9 pagi ya. Okay, with that we end our class today with this tasbih kifarah and surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asna insana tifus ila lazina amanu wa amilu sholihat wa tawassabihat wa tawassabihat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Okay, thank you everyone. See you tomorrow at 9. Bye. Assalamualaikum. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Bye. Bye-bye. Stop recording. Yes.